jika ada orang yang hendak bantu anak tuan-tuan dan puan-puan sekarang ini, tolonglah bantu anak-anak tuan-tuan dan puan-puan, hantar mereka ke sekolah。2014年起，马来西亚慈济志工在槟城打枪埔小学启动新芽计划，为贫童购买书籍，发放午餐津贴与助学金。Bantuan ini sangat bermakna bagi saya, karena boleh membantu anak saya untuk meneruskan pelajaran. Saya boleh beli macam-macam untuk pelajaran orang lah, buku sekolah, apa-apa pun. Nak jadi penyelamat bumi di sini.求学路需要有人拉一把，但在2017年时，宗教差异一度成为最大困境。正式就发信给我们，他说：“你们这个计划必须停了，不能够再去穆斯林的孩子的家做家访，也不可以去做发放。”步伐忐忑，心却破釜沉舟。慈济志工积极奔走，说明计划理念，终于打动教育局长。It's about kemanusiaan. Yes. Because semua agama memupuk kepada kemanusiaan. 双方携手合作，搭起宗教桥梁，也支撑了学生家庭脱贫的力量。Saya nak dapat 6A, saya akan belajar sungguh-sungguh. 戴新闻，真善美志工，马来西亚报道。